Di antara benda yang paling mengejutkan bila saya dilantik sebagai Menteri Wilayah ialah mendapati bahawa sempadan di antara Kuala Lumpur dan Selangor tak selesai lagi, Datuk Speaker. Ini bukan soal 2 tahun ataupun 3 tahun, tapi 26 tahun semenjak pembentukan Kuala Lumpur Wilayah Persekutuan pada 1994. Masih ada 18 OBP ataupun outstanding border problems. Saya telah mengarahkan kepada Jabatan Tanah dan Galian untuk selesaikan dalam tahun ini juga. Saya faham bagi Kerajaan Barisan Nasional dan Perikatan Nasional, ini tak ada nilai. Dia bukan projek yang bernilai berjuta-juta macam Halal Hub di Labuan yang diberikan keutamaan. There is no money to be made. Ini kerja dalaman. Saya tak boleh terima alasan soal ini akan memakan masa yang panjang. Alhamdulillah, sempadan antara Selangor dan Wilayah Persekutuan telah pun selesai dan dimuktamadkan, sefaham saya, tahun lepas. Tahun ini, Kuala Lumpur dan Selangor selepas 26 tahun wajib diselesaikan. Walaupun tak ada nilai projek yang berjuta-juta. Soalannya, sambil itu soalan yang saya nak beri, adakah Menteri Wilayah akan memperjuangkan bagi rakyat wilayah layanan istimewa seperti mana yang telah diperolehi oleh seorang Menteri Kabinet yang langgar SOP bayar compound 1,000 saja? Adakah Menteri Wilayah bersetuju? Tapi tak pakai escort, nyau macam wayang yang mamak dulu. Yang mamak pakai escort dulu. Itu pun langgar kuasa juga, salah guna. Baling. Saya minta supaya bagi terus satu soalan. Saya bagi satu soalan. Lagi wayang dulu. Datang balik. Adakah Menteri Wilayah bersetuju dengan tindakan di mana Menteri Kabinet yang langgar SOP hanya dibayar compound 1,000 dan akan memperjuangkan ini untuk seluruh warga wilayah? Ataupun adakah Menteri Wilayah akan mengutuk keputusan itu dan mengutuk naik tinggi, supaya Menteri itu naik, dibawa ke mahkamah? Baik, soalan dah jelas lah. Baik, sila Timbalan Menteri. Yang berhormat Shalam, mantan menteri yang saya hormati. Mantan menteri, miau. Mantan menteri lah. Belayar Persekutuan yang saya hormati. Soalan keduanya tiada kaitan dengan soalan pertama. Dan saya rasa soalan itu saya tidak perlu jawab. Tapi memandangkan daripada pernyataan yang diberikan, maka terdapat soalan yang tersirat dalam pernyataan tersebut. Pertama sekali untuk selesaikan ini adalah niat kita untuk selesaikan. Tapi kita perlu faham, selain daripada jawatan kuasa teknikal yang kita telah buat dan juga sebagainya, penyediaan MJM mengenai keanggotaan jawatan kuasa di peringkat wilayah adalah dalam tindakan. Mengutamakan TOR, Term of Reference, yang mengandungi jawatan kuasa di peringkat negeri Selangor dan Wilayah Persekutuan dalam tindakan. Namun demikian, terdapat lagi 5 proses yang belum bermula. Pertamanya adalah jawatan kuasa pengukuran dan perendaan sempadan di peringkat negeri. Yang pertamanya. Yang keduanya ialah menandatangani Memorandum Persamaan 2 MOU2 Setuju Hasrat Penandaan dan Ukur. Yang ketiganya adalah penandaan dan pengukuran oleh JUPEM. Yang keempat adalah MOU3 Setuju Terima Hasil Ukuran Baru. Timbalan Menteri. Dan akhir sekali adalah perjanjian. Dah 27 kepada tahun. 27 years. It's ridiculous. Ya, tak boleh diterima. Bagilah Menteri jawab. Ya? Tak boleh. Syahlam. Baik, Syahlam. Baik, Syahlam, benda tu repeated. Timbalan Menteri sedang menjawab. Menteri Wilayah, mantan Menteri Wilayah dulu. Sila. Yang Menteri, dia fras dah tak ada wiyong sekarang. Itu dia mengapu tu. Yang berhormat Syahlam. Balik ni terlupa makan ubat ni. Yang berhormat Syahlam. Saya hormati Yang berhormat Syahlam. Namun demikian, pernyataan yang tidak termasuk dalam soalan utama itu tak perlu jawab. Memandangkan YB bertanya mana, perlu untuk seorang menteri yang berkaliber seperti mantan
KWP YB Shahlam sepatutnya faham bahawa perkara teknikal perlu diselesaikan terlebih dulu, perkara-perkara teknikal. Dan perkara teknikal seperti pensempadan dan pengukuran ini perlu jelas kerana ianya melibatkan tanah negeri Selangor. Yeah. Dan perlu difahamkan juga sempadan negeri-negeri lain macam mana? Saudara, sempadan negeri-negeri lain macam bagilah mana? Menteri jawab. Shahlam, ini soalan mengenai sebenarnya Yang Berhormat Shahlam, Yang Berhormat Shahlam ni sebenarnya bertanyakan soalan-soalan begini hanya memberi visual ataupun visibility yang tinggi untuk saya, untuk rakyat Malaysia tahu, pandang dan dengar. Saya mengucapkan terima kasih. Bagus, kerana memberikan. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih. Sama.